Faris nak tanya satu soalan ni. Tanya-tanya. Masa belajar dulu, pernah tak buat program CSR macam pemasangan panel solar ke ataupun ala-ala inovasi daripada tempat Faris belajar tu ke kampung-kampung yang memerlukan? Tak adalah pula. Tahulah dulu kan CSR kat sekolah banyak keluarga angkat lah, anak angkat lah. Betul samalah. Kenapa nak tanya macam tu? Tak adalah. Baru-baru ni wartawan pendidikan Sarah Aina pergi ke salah sebuah kampung di Thailand. Salah sebuah IPT di Malaysia buat pemasangan panel solar secara percuma. Menarik tak? Menarik, sangat menarik. Macam tu? Jom kita tengok video ni. Sekarang kami berada di Kampung Tamalang Satun, Thailand, sebuah perkampungan nelayan yang dihuni oleh lebih kurang 5,000 orang. Kampung ini sangat unik kerana penduduk-penduduknya boleh berbahasa Melayu dan juga boleh berbahasa Thai. Dan apabila kami berada di sini, banyak perkara yang kami belajar di Kampung Tamalang ini, terutama belajar dari segi budaya yang berbeza dan juga cara hidup yang berbeza. Di kampung ini, kami memperkenalkan konsep memasyarakatkan teknologi di mana kami telah mengadakan beberapa aktiviti, antaranya ialah memasang panel solar ataupun lampu solar di 3 buah jeti di Kampung Tamalang ini, yang mana jeti-jeti tersebut sebelum ini agak gelap di waktu malam dan menyukarkan penduduk yang menggunakan jeti-jeti berkenaan. Di kampung ini sangat, apa yang sangat menarik lagi, masyarakatnya hidup dalam suasana yang harmoni, saling bantu-membantu antara satu sama lain. Ini telah membuka mata kami daripada UMP, bagaimana suasana yang harmoni, bagaimana ikatan silaturahim antara penduduk dapat menjadikan penduduk ini sebuah kampung ini sebagai sebuah kampung yang harmoni, sebuah penempatan yang sangat mementingkan kualiti persaudaraan. Sekian saja IQ Didik minggu ini. InsyaAllah minggu hadapan kita akan bawa lagi isu-isu menarik tentang pendidikan. Kita berjumpa lagi pada minggu hadapan. Bye! Bye.